Selamat datang ke YouTube channel saya. Pagi, semester 1, sila tengok di page hadapan yang berlabel SK015 semester 1 matrikulasi. So, saya sudah susun ikut chapter. Play saja ikut chapter yang saya telah letakkan. Bagi semester 2 pun, saya letakkan label SK025 bagi semester 2 matrikulasi by chapter. Bagi pelajar-pelajar yang berminat untuk dapatkan bahan yang saya gunakan dalam video saya, ataupun nota-nota, ataupun latihan-latihan tambahan yang saya sediakan, boleh pergi ke description box dalam setiap video saya. So, pergi ke link yang saya telah letak. So, klik link itu, dia akan bawa kamu kepada page dashboard saya di spiderteach.com dan kamu boleh klik sahaja ataupun download sahaja bahan-bahan yang saya telah sediakan di sini. Okay, contohnya bagi nota untuk semester 1 di sini, so just klik download, kamu akan dapatlah nota yang saya gunakan dalam video untuk semester 1. Bagi semester 2, kamu boleh pergi ke nota untuk semester 2. Cari dan kamu akan jumpa semester 2 punya nota.